kita pun agak-agak pelik sikit sebab memorandum persepahaman untuk peruntukan wajib kepada pemagang. Sebagai ahli parlimen, pemagang pun ahli parlimen. Zaman dulu pun kita bagi kepada ahli parlimen. Tapi disebut dalam ni 7 prinsip kehidupan awam, tuturan kebencian, hasutan kebencian mengenai isu bangsa, agama dan raja-raja. So isu 3R pun masuk dalam memorandum nak bagi peruntukan ni. Kita pun belum bincang secara detail. This is written here. Maksudnya 7 itu 7 syarat yang dilibatkan pemagang. Ya. Dia ada obligasi-obligasi pemagang, obligasi-obligasi kerajaan dan jumlah yang dikatakan nak diberi kepada pihak pemagang tak disebut. Malahan Raja Dua ni kata berisytiharan harta. Kita pun tak faham kenapa dia nak minta ahli parlimen yang bukan anggota pentadbiran isytihar harta tu. Kita pun tak faham. Zaman Perdana Menteri dulu perisytihar harta di kalangan anggota pentadbiran, menteri, timbalan Perdana Menteri, timbalan menteri dan sebagainya. Tapi dimaksud ni, tapi pokoknya kami masih lagi berbincang mengenai kami nak terima atau tidak MOU ni lah. Dia sampai peringkat MOU ni berkuat kuasa sehingga akhir penggal ke-15 dari sini disebut. Jadi itu tak tahu lah, kami belum decide lagi sampai kami boleh terima atau tidak. Apa kena-mengena peruntukan ahli parlimen dengan tempoh akhir parlimen ni? You pembangkang, PAS kata, PN kata agak pelik dan berat. So, apa? Saya dah respon. Kan saya kata respon. Bila perundingan, pertama sekali kita akan kemukakan draft. Dan rightfully, tak payahlah pergi ke media. Responlah kepada draft itu dan nanti kita bincanglah sehingga bila kita setuju dan kita muktamadkan baru kita paparkan pada media. Kalau awal-awal dah nak ni, kita bincang secara media lah. Tak payah ada perundingan lagi. Tak ada. Kita serahkan pada mereka. Saya belum menerima respon rasmi daripada mereka. Datuk, tiga daripada 7 memorandum tu dah diperkenalkan. Selebihnya ada tak antara apa-apa lain? The whole draft dah diberi. Saya tak akan beri detail kepada media sebab saya lebih suka untuk berunding. Bila ada perundingan, dah kita muktamadkan dan kita bentangkan. Kalau saya nak bentangkan keseluruhan, tak payah bagi kat media kepada wakil pemangkang. Saya serah kepada media, ini tawaran kerajaan. Dan dia respon secara media. Jadi, bukan perundingan kan? Perundingan saluran yang betul lah. Ya, itu saluran perundingan. Itu nama perundingan. Perundingan secara tertutup, Datuk saya. Ha? Saya tak ada kata saya secara tertutup. Perundingan, maknanya kita berunding dululah. Berunding, tak payah berunding secara, kalau nak berunding secara terbuka, kita boleh buat perbahasan nanti. Itu jadi perbahasan lah pula, kan? Jadi benda yang dicadangkan, jadi dia tak setuju, bagi tahu apa yang mereka nak. Apa terma-terma, itu nama perundingan. Tapi semalam, satu ni Datuk Taki ada kata, amount tak dinyatakan. Memanglah, terma tu belum dipersetujui, apa yang kita nak bincang pasal amount. Misal kata dia tak dia janggal, rasa janggal mengapa kita nak sokong kerajaan ini hingga apa yang kita nyatakan ialah kita nak supaya tak adalah lagi kita nak bercakap pasal nak jatuhkan kerajaan sebagainya, sebab lebih utama untuk negara kita sekarang ialah kestabilan. Jadi janganlah kita bercakap tentang nak menjatuhkan kerajaan apa semua, berhentikan pasal tu. Itu saja, sebab kerajaan sekarang ni dah dapat sokongan, dah ada 2/3 dibuktikan dah di parlimen. Jadi bukan kita nak mengatakan kerajaan ni nak dijatuhkan lagi apa semua, sebab jangan bercakap pasal tu. Sebab sekarang ini kita kena hantar mesej pada dunia bahawa kerajaan Malaysia ini ada stabil. Bila stabil, pelabur datang, baik untuk ekonomi, baik untuk rakyat. Itu maksudnya. Jadi saya tak nak berbahas pasal tu, sebab tu jangan tanya tadi. Jadi nanti jadi perbahasan di ruang media.